Hello, pengang cok stai cok stai yang ni kita lupa video nanti kami dah lelang lah. Ya kar kolona iba fishing competition meja suni balong wanga ikut al mazal gua emang nak tukur mat sekang ya na. Tau deh ni na cakap mazal gua ni na mat na mat ja. Nanti kami kita lung eh gede pengen cuma ada channel gua subscribe kah itu nombor. Bela kan gua subscribe pengen mata kode kita lupa video gua mat so ni so na mat na kata. Nanti kami tahu tu video gua ni yang na hai. Mat na mat ja ni na. Zul-zul video kan yang lah. Jadi mengiya. Dah tu pete mana aku nak kerja. Ataupun. Juga. Biar pada jok kalah cemdeh lah. Oh cima biar pun nak. Mau hit mang dah. Tuk ini macam tu. Macam tu. Macam tu wang ni macam. Ya macam ya rup santerang. Nak cepat tak tak kira mana, kalau mana, cai tak kalau muk, cai atas kerung kubi mur tu, ayoh, ish, hey gua tahun dia pun ini, ha, sekatik, cuma nanti ye kan. Galah deh kalau tu kencok, atau tu manja. Ini yang dari cawun nak pura. Apa dia untuk menjuk cem jadi bani kerja. Ini untuk saya. Alam tu. Alam tu. Dem-dem mandi gambar amsang pun ni deh. Ayan ba, ligen. Mangsa. Aku hokat betul. Mutton tak hok. Tak nak saya berjalan lewat. Mutton mutton. Jalan aku kundel tu. Jalan mosa. Uci setiap hari. Ima. Hai. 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 H
ya gop tok kan kua gop kubade jadi gop tok kaya anjok kumbang sabo manja merit sabungan ini yang zero arara am tok kan kua kubade ya bangay kaya anjok ini video gue news wani na sakan tikun nuk tala video gue dengan nonton enok.